Walah. Alah. Oh, mancur. Memang penting pun ni kena ada dalam kereta. Walah. Kita tengok dia produk highlight. Dia kecil je macam powerbank. Oh, dia boleh charge laptop, boleh charge handset, boleh charge iPod, jumper kereta, boot pun boleh. Oh, ni untuk camping lah, untuk lampu. Oh, ni untuk jumper kereta. Start kereta lah. Right, ni adalah depan dia. Can use for variety of DV camera. Daytime charge, boleh charge kamera, laptop boleh. P3 Walkman. Memang berguna pun benda ni. Time. So mari kita buka. Tak ada masa, kita tengok apa yang dalam ni. Baik, buka. Walah. Oh, macun. Ini dia powerbank dia untuk jumper kereta. Oh, depan untuk okay. Bagus untuk kita pecahkan kereta ni. Alah. Wah. Memang nice kot. Yang ini, oh, ada start engine. Ada 4 USB. Oh, ni untuk start kot. Okay, tengok ada tak bateri. Lampu lah. Cun juga. Sekarang boleh on. Ni kena charge. Oh, ni on dia. Walah. Oh, walah. Walah. Bateri ni. Oh, ni untuk tukar dia punya ni. Voltage dia. Alah. Alah, ni off dia. Kicun. Okay, nice. Berat juga lah. Berat sikit je. Kasih kita untuk pump ni, pump tayar. Oh, ni plastik dia, pump tayar. Ok, untuk pump tayar. Boleh try ni. Kalau tayar kita pancit ke apa, boleh try. Ok, dia kasih kita charger, powerbank, soket untuk charger dekat kereta, jumper kereta, wire jumper kereta. Oh, dekat pin. Okay, right, dekat pin. Dan last sekali, ini bagus ni. Ni untuk iOS. Ni lightning cable. Untuk Android lah, untuk handphone. Okay juga, boleh tahan. USB. USB-C juga. Juga. Cut. Inilah dia barang dalam dia. Ada free gift lagi, jam. So inilah dia barang dalam dia. Kita kasih. Memang puas hati, memang penting, memang bagus. Untuk emergency. Kotak pun okey. Bagus kotak ni. Multifunction jump starter. Memang bagus. Dia start, dia charge. Okay, cun. Ngam teruk.